Mohon amalan doa atau jimat syar'i untuk warung makanan atau toko agar tidak ada gangguan dari orang yang berniat dolim dan lancar rezekinya. Pokok zikir doa atau tamimah lil hanut atau mat'am atau dukan asan mayu'zihin nas wa ya razaqallahu rizqan wasi'an. Razaqallahu rizqan wasi'an. Ayo. Mubarakan. Mubarakan. Fi dukan atau mat'am atau hanut. Ayo. الإنسان الذي يريد أن يبارك الله في رزقه هو الذي يفتح يومه بالخير، فإن افتتاح اليوم بالخير بالقرآن بالذكر بالأوراد هذا يكون سبب في تيسير الأسرى. إذا دخلت في مشروع نجح ذلك المشروع، إذا فتحت دكان جلب الله لك. إذا الدكان سبب، ليس الدكان أو المصنع أو الحرفة اللي ترزق، الله الذي يرزقك. وإلا في هذا الدكان نفس البضاعة في هذا الدكان، لكن الناس يأتون في هذا الدكان ولا يأتون. الله سبحانه وتعالى هو الذي يسر أرزاق العباد. فأما الذي يفتتح يومه بالنوم بعد الفجر كأنه يطرد الرزق والبركة عن نفسه، أو بمطالعة الجرائد أو النت أو هذه الأمور التي هي أو التي في أو نحو ذلك، فإنه يذهب البركة عن نفسه من أول اليوم. فالإنسان هو الذي يجلب لنفسه البركة في الرزق، الإنسان هو الذي يدفع عن نفسه البركة. فعمل بأسباب البركة تجلب لك البركة. فالنبي محمد صلى الله عليه وسلم يقول بورك لأمتي في بكورها، يعني الذين ينامون بعد الفجر تذهب بركة يومهم، وإذا تأخلوا في تجارة ذهبت. ويقول صلى الله عليه وسلم الصبحة تذهب الرزق. كيف الصبحة تذهب الرزق؟ أي اشتغال اليوم بأول اليوم بما لا ينبغي، إما يفتتح يومه بشم التنباك فذهبت بركة اليوم كلها، ها بالتنباك من أول اليوم ذهبت بركة اليوم عليه، حتى لو دخل عليه رزق في ذلك اليوم لا بركة فيه. لقوله صلى الله عليه وسلم الصبحة تذهب الرزق، وفي رواية تذهب بعض الرزق. فأنت الذي تذهب رزقك وتجربه، فقم وبادر وباكر وافتح يومك بتلاوة القرآن والذكر للرحمن، فإن ذلك يجلب لك الرزق والبركة في الرزق. ومن ذلك إذا أردت تسهيل الرزق له أسباب كثيرة وأذكار كثيرة، منها المواظبة على سورة الواقعة، منها هذا الذكر الذي بين صلاة سنة الفجر وبين طلوع الفجر وصلاة الفجر، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم استغفر الله 100 مرة، منها سورة البلد قبل صلاة الفجر، منها تسمى جراب المسكين، فإنها أسباب أذكار كل هذه تفتح بها يومك، فإنها تيسر لك الرزق من حيث لا تحتسب. كذلك الإكثار من الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم، فإنه من أكثر من الصلاة على النبي محمد لا تصيبه حاجة ولا فاقة، ويسر الله سبحانه وتعالى له قضاء ديونه ويفرج عنه همومه وغمومه. وأكبر من هذا كله هو الاستقامة في طاعة الله. فلا غنى مع معاصي، وإذا جاء الغنى فعرف أنه لا بركة فيه لأنه مع المعاصي، ولا فقر مع صلاة الضحى، فصلاة الضحى من الأسباب الميسرة للرزق. Jadi kata beliau bukalah harimu dengan zikir dan ibadah, maka harimu itu akan penuh dengan barokah. Bukalah tokomu dengan zikir, maka insya Allah tokomu akan menjadi barokah.
Ya, karena yang memberi rezeki itu Allah, bukan manusia. Ini toko buka, ini toko buka, barangnya sama. Tapi orang beli di sini, orang nggak beli di sini. Kenapa? Allah yang mentakdirkan, Allah yang menjadikan hati manusia lebih suka beli di sini daripada beli di sini. Dagangannya sama. Kalau warung-warungnya sama-sama enak, menunya sama, sama-sama enak, nggak ada yang nggak enak. Tapi kenapa kok orang lebih suka di sini? Kenapa? Allah semua yang menentukan. Oleh karena itu, ya, kita mintanya kepada Allah. Buka harimu dengan apa namanya? Dengan zikir, dengan doa. Nah, jika engkau membuka harimu dengan zikir dan doa, maka insya Allah rizkimu lancar. Begitu. Rizkimu barokah. Tapi jika engkau buka harimu dengan tidur, habis sholat subuh tidur, atau membaca koran, atau buka internet, ya, hal-hal yang tidak ada gunanya, kata beliau rokok. Subuh-subuh durung apa-apa rokokan. Itu apa namanya? Sehari itu barokahnya hilang. Apabila datang rezeki, rezekinya enggak ada barokahnya. Ya, belum apa-apa sudah rokokan. Ini menghilangkan barokah. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "As-subhatu tuzhibur rizq." Ya. Perkara yang tidak ada manfaat faedahnya duniawi di pagi hari itu menghilangkan rizq, menghilangkan rezeki. Justru stop. Ya, pagi kita berzikir kepada Allah. Kata Nabi SAW bersabda, "Buri kali umati fi bukuriha." Allah itu memberikan berkah kepada umatku di dalam pagi harinya. Jadi pagi-pagi itu ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, baca Al-Qur'an, ya, baca zikir. Itu yang harus dilakukan pagi-pagi. Bukan perkara-perkara yang tidak ada faedahnya atau perkara-perkara yang tidak mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Karena itu akan menghilangkan barokah daripada rizik. Ya. Kemudian beliau memberikan beberapa ijazah, diantaranya yang untuk melancarkan rezeki adalah apa? Surat Waqiah. Baca surat Waqiah. Dan untuk melancarkan rezeki adalah baca subhanallah bihamdi subhanallah al-azim astaghfirullah setelah munculnya fajar dan sebelum sholat subuh. Ya, antara munculnya fajar dan sholat subuh. Kemudian membaca surat Al-Balad sebelum sholat subuh. Ini disebut sebagai jirabul miskin. Ya, wadahnya orang miskin. Kemudian juga memperbanyak sholawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Barang siapa yang memperbanyak sholawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka rezekinya akan diperbanyak oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya. Dan utang-utangnya akan dibayar oleh Allah Subhanahu wa taala. Kesusahan, kesumpekan, kesedihan, kegundahan itu akan dihilangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kegelisahan semuanya akan dilapangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan beliau masih poinnya. Beliau mengatakan tidak ada kekayaan bersama maksiat. Orang yang maksiat tidak akan kaya. Kalaupun uangnya banyak, enggak ada barokahnya. Uangnya banyak, enggak ada barokahnya. Uang yang timbul dari maksiat. Ya, enggak ada barokahnya. Sia-sia semuanya. Dan tidak ada kemelaratan bersama sholat duha. Orang yang rutin sholat duha tidak akan melarat. Tidak akan terkena kemelaratan.